Hey, what is up my good people? Okay, drama My Famous Ex-Boyfriend ni, secara umumnya dah tahu, drama ni merupakan sebuah drama yang diadaptasi daripada novel yang berjudul Petrico karya Nurul Shahidah Kamarudin. Dan kalau aku nak tanya korang lah okay, sedikit persoalan. Apa yang korang akan buat kalau korang dapat tahu yang pasangan korang curang dengan korang? Kenapa aku tanya macam ni? Sebab dalam drama ni, inilah apa yang dirasai oleh watak Samira lakonan Kasrina Karim bila Haq lakonan Hail Husaini putuskan hubungan diorang dan kemudian Samira pula yang menjadi mangsa kecaman netizen sebab Haq ni merupakan seorang selebriti remaja yang menjadi kegilaan remaja-remaja perempuan yang lain. Tapi nasib baiklah, tak berapa lama lepas tu, Samira bertemu pula dengan Jamie. Jamie ni lakonan Nadine Nasar yang juga mempunyai nasib yang sama seperti Samira. So, kemunculan Jamie ni sedikit sebanyak macam memberikanlah sinar harapan kepada Samira. Alright, drama ni tinggal lagi beberapa episod sahaja dan korang boleh tonton drama ni di Astro Ria dan juga Astro Go pada setiap hari Isnin hingga hari Khamis. Korang boleh tonton siri ni tanpa gangguan hujan juga melalui Astro Ulti ataupun Astro Ultra Box. Sini korang boleh subscribe Astro Primary Pack. Serta yang paling penting, korang sub lah guna auto debit dengan harga yang mesra keluarga. Dengan hanya RM41.99 sebulan saja. Bukan apa, kalau korang guna auto debit ni, senang lah, tak payah korang fikir nak renew tiap bulan ke atau risau terlewat bayar ke kan. Dan ESO sekarang ni dah tak macam dulu dah. Korang boleh layan rancangan kegemaran korang di mana-mana saja pada bila-bila masa tanpa gangguan hujan. Alright guys, enjoy.